Assalamualaikum. Hari ini saya kita akan buat exercise yang ketiga. Exercise ketiga kita memerlukan selector switch 3-2-way. Oleh kerana kita tidak ada, so kita akan convert 5-2-way kepada 3-2-way. Okay, cara kita nak convert adalah kita menggunakan T junction. Okay, T junction kita. Okay, so okay. So dia ni adalah normally open. So kita tutup dia punya port yang nombor 2. Okay, so sekarang ni kita attach kita punya selector switch. Okay ya. So sekarang ni kita sambung kepada manifold. Kena ingat power supply kena nombor 1. Okay, so 4 kepada exhaust supply, air supply. Okay, so kita boleh test kita punya shutter. Kita off, shutter off. Okay, so kita test. Okay, so dia latching lah. Dia selector switch. So kalau kita nak off, kita so on, off, on. Selagi kita tak select, macam itulah kita tak bergerak. Okay, so ini saja untuk exercise ketiga.